banyak je. What the fuck? He is back, bro! Hi guys! So it's been a very long while lah. Actually kan, Dah lama aku tak vlogging. So hari ni aku, hari Sabtu aku free sikit. Aku nak vlog, nak tunjuk korang apa yang aku nak buat hari ni sebenarnya. So takde aku nak modify apa-apa pun. It's just that I need to settle some stuff and I want to show you guys what I'll be doing today. Okay, so this is where I put all my rims lah actually. So ni dua rim ni I did nya. So kita nak jual rim ni finally. So dia dah tak ada kat sini. Ni rim IV aku, tak tahu kenapa punya aku dekat situ. Tapi aku nak angkat ni jap, bawa masuk kereta. Finally jual. Ah, so this are the rims. Shit, it's quite heavy tu. Even without the tires. And it's only 15 inch. Ah, okay. So the rims are all inside my car. What the heck, bapak berat tu wey. Apa ni? Okay lah, it's a bit dirty lah. Gotta wipe it before selling it. Let's go. Okay, I'm finally in the car. Shit, dah lah baru mandi. Berpeluh pula. Okay, takpe. We're going to Pro Wheel Section 7. Ya, aku ada pernah buat video kot. Aku tukar tayar kat situ apa semua. I mean, they're good. And the tyre prices are also good. So, nanti kita check it out. I want to buy some new tyres for my KE and my 86. And a quick update on my Myvi. So, new steering wheel. Ni nak kena balut balik lah. It's a quick release kan. And okay, so tu nanti video lain lah aku buat. So you're not gonna talk about that. So I'm gonna drive jap. So let's go. Shit, I almost forgot something. Oh, this is my KE by the way. It's black now. Ya rehat lah. So this is my 86 sponsored now. Okay, this is really important. This is actually my KE stuffs. This is the bracket for my alternator. It effed up. I don't know what happened, but I'm gonna go get it fixed some way, somehow, I don't know. So yes, I need this. I almost forgot this shit, man. Ah, aku tu balik. Mesti korang dah lama tak nampak muka ni. Okay, so we're gonna transfer the rims all dekat kereta ID lah, nak naik kereta ID lah. Senang sikit lah. My car macam susah sikit sekarang. But we got wipe it first lah. Dah dalam kereta ID. Mana rim? Aduh, ni rim ni satu hal hari ni. Aduh, nak hujan pula. Lagi satu, aku nak pergi axle fabrication. Untuk dia tengok apa yang dia nak kena buat dekat aku punya alternator bracket for the KE70. Okay, so ni ID. So ni rim yang nak masuk tayar. Rim, finally rim ni dah hilang. ID sekarang pakai rim apa? ID pakai rim ni R3. Apa? R3 size 16. Ini baru dia. So kedai ni aku pernah tukar tayar Myvi yut. Tayar Myvi aku kat sini. The last time I went here was for my villa. Sebab tayar kat sini, untuk tayar Velo, okay harga dia. So Velo ni aku pakai untuk daily je. So tapi dia bukan performance tyres lah. Honestly. So kalau korang tak tahu nak tayar apa, tayar yang budget, pakai Velo okay kot. Aku pakai setakat ni selamat lah, alhamdulillah. Guys, so if you guys are wondering what shirt I'm wearing, it's from Automatic. Kalau korang nak dapatkan iklan je tiba-tiba. So just go to Motomaniac punya Instagram. Ada website link, korang boleh beli. Ataupun pergi di HQ Motomaniac dekat JTDI Jaya, and korang boleh dapatkan t-shirt Motomaniac. And it started raining so bad. Damn, sun.
Wih, lebat tu Jan. Aku nak pergi kedai lain ni. Going to Excel Fabrication. Kat mana? Kat Sungai Buloh. Eh, Sungai Buloh jam apa tu tadi? Weh, Sungai Buloh jam bodoh. Jangan pergi bodoh. Hi guys, so this is actually days after I went to sell the rims with ID tu. So hari tu aku pergi dah kedai Excel Garat dekat Sungai Buloh. So so siapa yang nak nak settle KE punya masalah ke apa-apa, bodywork, any bodywork, can go check out Excel Garat. Nanti aku letak kat sini dia punya Instagram, and you ada the contact number kat situ, and you guys can just contact them from there lah. Okay, so sekejap aku nak tunjuk apa aku beli. Okay guys, so this is the previous alternator yang aku tunjuk korang hari tu, yang aku hampir lupa nak bawa. So the bracket was custom, so dia boleh masuk macam ni. So I bought a new alternator which is 4KE lah. So the bracket fits perfectly. Then I just kena ikat kuat-kuat, then insyaAllah okay lah. Tu yang pomen sejati. Eh, ni pun kita bawa dua walau ni. Ni kau dah kat mana ni, Mat? Ah guys, ni KE gua dah lama gila tak bergerak. I think it's about 2 almost 3 months. Ni sampai dah ada daun-daun ni, aku tak rasa kau nampak. But it still looks nice. I mean, needs a wash lah. Korang tak nampak apa-apa eh. Sekejap. Okay guys, so ni bateri aku guna untuk KE aku. By Astra. Astra by bateri ku. So siapa yang nak Astra ni boleh contact bateri ku. So bateri ni aku recharged last time. Dah full lah balik ni. Okay. So just gonna workplace is gonna be this dark. Alright. Okay guys, so they already started. Ni sepatutnya pomen kita malam ni. Tapi aku tak tahu kenapa dia KO. So we push the car like all the way there. So that's like, this is Ben. Ben tengah pasangkan lah. Ben is the second pomen. Siapa ada tu? Backup, ni backup. Yang ni macam-macam lah. Busy lah. So I can't really show what's happening lah. But we're installing the alternator. Okay guys, so this is the next day. I look like shit, I know. But semalam tak dapat buat. Sekejap. Semalam can't figure it out because it's too dark. So nampak tak? Wait. So I think this where you adjust the tension kot of the belt thing. The belt lah. So this is the alternator, nampak it's supposed to sit there quietly. So ni looks okay. I've tightened it as hard as I could lah. So ni macam nah. Nah, I'm just gonna try and start it anyway. Bateri dah ada, dah charge. So let's go. Okay, so the battery is set. Alternator is there. Come. So let's try and start this. Aduh. Tolonglah, tak tahu lah. Masa tak ada keluar apa pun. Tak keluar apa ni. Bruh. What happened? Oh. What the fuck? It is back, bro! You gotta wait a bit for my... Okay guys, so my KE is back! Finally! Lama gila! So... Nampak? Alternator... Berapa pasal kan? Ben ada tolong banyak pasal. It is back, man. Nice.
So now we're gonna pump this tyre. This tyre memang ada puncture sikit. So just gonna pump that tyre. Cucuk kat 86. So ui, macam nak exhaust battle. This is like this big and that is like that big. Okay, so adik gua akan cucuk pump jap. Gua nak pump tayar. Dah buka, bateri habis, gua tengah nak charge. Semua dah macam-macam. So hari-hari pakai ni, yang ni je lah okey. Kotor sikit lah. Banyak, kotor banyak. This is my KE, how my KE sounds like. I don't know if you guys can hear. Damn, this is how my 86 sounds like. Oh shit. Damn. So I think the rear tire, this side is okay for us to just like sampai kat petrol station to pump all the other tyres. Let's go. Okay, so this is like the first drive in a while lah sebenarnya. See, tak boleh kan? Ada kena. Shit, tak boleh crank pula. Okay guys, so this is the first drive of the Solong lah. Tapi shell je si angin tayar yang lain. I hope the alternator is working. Bateri tak mati. So aku memang tak kat off lah engine. So yeah, working good. So yeah, so ni dah selamat sampai kat area rumah aku balik. Dah pump semua tayar. So gua nak bagi adik gua bawa pula. Dia pun dah lama tak bawa KE ni. So let's go. Okay guys, so KE aku pun dah sampai rumah, dah charge apa semua. Lama aku tak buat vlog. So I'm gonna edit this. I don't know berapa lama I need, but I'm gonna do it as fast as I can. So I think that's it for this vlog. Nanti aku akan cerita lah apa yang aku dah buat sebenarnya kat KE ni. Aku pun tak buat video lagi about the KE after it is restored. Sikit lah, restored sikit. So itulah video ni yang keluar dulu. Okay, so I'll see you guys next time. Don't forget to subscribe, like and comment on my video. So I'll see you guys next time. Shalom.